Selamat Hari Raya. Episod kedua lepas raya. Game PKNS lawan Pahang. Ni apa cerita dah 4 game ni? Dah lama tak menang ni kan? Lama gila. Rodok, rodok. Tifo Arena. Tifo Arena. Dia punya tak ramai lah stadium ni. Phone aku full bar ni. 4G. Macam mana Remy? Kau rasa kita membuat pilihan yang salah ke? Tak apa, kita... Time ni lah kita nak tunjuk macam mana kita buat video ni lagi best. Walaupun tak ramai orang. Macam mana Pahang ni Soal jumpa main. Lama tak menang ni. 4 game. Saya nak tanya, Pahang sejak raya ni dah main 4 game eh? Tapi tak pernah menang ni je. Wah, apa cerita ni? Mana ada hero menang mula-mula. Mesti baik kalah lo. Saya turun stadium ke? Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Ini tadi mana bini semua tinggal mana? Ah, bini kat rumah lah. Kita, dia kena sediakan makanan. Oh, iya ke? Suami balik penat ni kan. Tak sedap apa semua kan. Balik tak makan nasi. Itu ada. Tapi anak-anak bawa juga. Bukan apa. Kadang-kadang risau juga kalau lelaki pergi seorang. Mesti yes. Baru cun gila. Oh, mesti. Mesti. Bila beli, bila beli. Ah, baru saja. Baru je. So, kenapa you beli jersey ni? Cantik. Cantik. Pahang lepas raya ni apa sebab tak boleh menang ni? Banyak kelemang bang. Lemau, lemau. Last game menang dengan Selangor ah. Terkena orang belakang tu. Dia bagi Selangor pula. Lupa. Favorite player siapa? Alves. Ha? Siapa tu? Matthew lah, Matthew. Oh, Matthew Alves. Eh, yang seorang tu lalu lagi dah? Semak raya. Semak raya. Eh, ni lagu apa ni? Baju-baju Melayu. PKNS. Lagu PKNS. Masa bahasa tu kampung. Lagi 4, 7, 10, ada 20, aku rasa tak sampai 100 lagi kan. Ini masalahnya bila banyak sangat game kan. Orang pilih-pilih game Ekonomi pun kadang-kadang tak mengizinkan. Aku rasa orang Pahang yang ada hari ni semua yang duk KL je. Macam berada ni. Kau nak duduk mana? Nak duduk sana ke? Ataupun sana? Sana tu macam bersendirian je. Aku rasa dah jumpa dah tu. Tu. Boleh kira berapa orang? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kalau hari-hari biasa berapa orang? Macam ni juga kita orang. Ah, macam ni juga. Macam ni juga. Yang best kan, yang best. Inilah gendang boleh bawa masuk baju dalam stadium. Walaupun 9 orang tapi support juga, support tetap support. Dikala orang datang stadium untuk merasai kemeriahan environment kat stadium, ada juga yang datang untuk mencari ketenangan. Kalau video ni keluar hari Isnin kan, hari ni kau pergilah beli Cosmo. Retis lah. Malu. Apa skor Arbi? Macam Sumare. Itu je aku dengar. Jumpa kawan lama. Tahu kena juga benda lari ni. Aku dah lari. Selamat Raya. Selamat Raya, Mak Zain. Aku dah lari pada kau. Kau lari? Mana kau lari? Kau daripada sana tadi kau datang aku sini. Sana aku ambil. Itu aku nampak. Itu member aku cakap. Before I dengar saya, aku pusing belakang. Hai, selamat Hari Raya. Peace. Tifo Arena.
Okay, half time. Dia kosong. Faham lady. Dia pusing. Dia macam beri gambar. What's up guys? So what team are you supporting? Pahang! Why? Because my brother here for Pahang, so we all support Pahang. Hey, he's the best man, he's the best. Of course lah! Bagus! Bagus lah! We say Sumare! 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 Bukan lalang eh. Bukan lalang, okey? Kau faham ni? Kita lah bawa tuah kepada Pahang ni. Kalau kau suka video ni, korang like kat bawah, lepas tu komen, share kat kawan-kawan. Subscribe jangan lupa. Tahniahlah pun ya. Selamat hari. Eh, tadi bagi baju. Dapat balik? Minta balik! Dia minta balik baju?